Baik, kepelbagaian aktiviti yang dirangka melalui program #KitaTM berupaya meningkatkan produktiviti warga Telekom Malaysia Berhad TM dalam memberi perkhidmatan terbaik kepada masyarakat. Dalam masa sama, akui Ketua Pegawai Modal Insan TM, Farid Basir, secara tidak langsung terus mewujudkan persekitaran kerja yang berkualiti tinggi. Penyedia infrastruktur telekomunikasi negara, kami percaya bahawa jika kita menjaga warga-keluarga TM, warga-keluarga TM itu akan menjaga pelanggan-pelanggan kita. Dan seperti juga organisasi yang lain, kaki tangan adalah aset yang sangat penting bagi Telekom Malaysia. Dia berkata demikian pada perasmian Karnival Sukan TM Castel 2020 di Durian Tunggal Melaka. Karnival berkenaan menarik penyertaan lebih 1,000 atlet yang bertanding dalam 10 acara yang dipertandingkan.